Selamat sejahtera saya ucapkan kepada Dr. Presley selaku pensyarah bagi subjek pengajian AM ini. Sebelum saya memulakan pembentangan, izinkan saya menyampaikan serangkap pantun. Melati kuntum tumbuh melata, sayang merbah di pohon cemara. Salam sejahtera mulanya kata, saya sembah pembuka bicara. Sekarang saya ingin memperkenalkan diri saya. Nama saya Marlisa Ellen George. Saya dari kelas 2023-1. Tajuk pembentangan saya adalah kajian sejarah makanan. Makanan yang telah saya pilih untuk kajian sejarah saya adalah bintanok. Bintanok ini adalah sejenis kue yang diperbuat daripada jagung. Sebelum saya melanjutkan tentang kajian makanan saya ingin memberitahu tentang isi kandungan yang saya akan bentangkan. Yang pertama adalah sejarah makanan. Di sini saya akan memberitahu tentang bagaimana terhasilnya bintanok ini dan apakah bintanok ini. Dan yang kedua adalah apakah bahan-bahan asas yang digunakan. Dan yang ketiga, apakah cara-cara penyediaan? Dan yang keempat adalah bilakah ia akan dihidangkan? Dan yang kelima, perayaan apakah yang terlibat? Sekarang kita beralih kepada sejarah bintanok. Bintanok adalah kue jagung yang dimasak dengan kaedah dikukus, dan ia merupakan salah satu makanan tradisional yang terkenal di antara suku kaum Rungus di utara Sabah. Pada zaman dahulu, apabila mereka kehabisan beras untuk dimasak, mereka akan membuat kue jagung ini sebagai pengganti nasi untuk sementara waktu. Selain itu, pada masa dahulu, bintanok ini juga dibuat oleh kaum Rungus yang mempunyai kebun jagung yang luas. Ini karena mereka telah membuat banyak perkara dengan jagung ini, termasuklah dijual, direbus, dan banyak lagi. Dengan itu, mereka sekali lagi ingin mencari ide lain untuk menghasilkan jenis makanan yang boleh diperbuat oleh buah jagung ini. Maka terhasillah bintanok ini dengan hasil kreativiti mereka. Seterusnya, saya akan membentangkan tentang bahan-bahan asas yang digunakan untuk membuat bintanok ini. Bahan utama adalah semestinya jagung. Selain itu, bahan seterusnya adalah seperti gula, air, dan kulit jagung yang di bahagian dalamnya. Di samping itu, ini adalah cara penyediaan bintanok ini. Antara cara penyediaannya adalah yang pertama, pilih buah jagung yang sesuai untuk digunakan. Selepas itu, hiriskan jagung itu menggunakan pemarut sehingga bilangan jagung yang dihiris mencukupi. Seterusnya, masukkan gula secukupnya mengikut cita rasa masing-masing dan tambahkan sedikit air. Apabila tambahkan air tersebut, jangan sampai terlalu cair. Selain itu, ambil kulit jagung yang berada di bahagian dalam dan bersihkan kulit jagung tersebut dan keringkan. Langkah berikutnya adalah masukkan isi jagung yang sudah diparut tadi ke dalam kulit jagung dan lipat kulit jagung itu dengan kemas untuk mengelakkan kebocoran berlaku semasa ia dikukus nanti. Seterusnya, masukkan isi jagung yang telah siap dibungkus tadi ke dalam periuk kukus dan masukkan air sehingga paras jagung itu. Akhir sekali, kukuskan sehingga ia masak dan sediakan untuk dihidangkan bersama. Sekarang kita beralih kepada topik yang seterusnya. Bilakah ia dihidangkan? Kue jagung atau lebih dikenali sebagai bintanok ini
biasanya dihidangkan sebagai pembuka selera ataupun sebagai pencuci mulut. Di samping itu, ia juga akan dihidangkan pada waktu sarapan pagi ataupun sewaktu minum petang. Selain itu juga, Bintanok ini akan dihidangkan untuk para tetamu yang berkunjung ke rumah. Topik yang seterusnya adalah perayaan. Bintanok ini juga biasanya akan dihidangkan sewaktu perayaan seperti Pesta Magahau yang dirayakan oleh masyarakat Rungus di Sabah. Selain itu, makanan ini juga biasanya akan dihidangkan pada hari-hari istimewa seperti hari perkawinan ataupun majlis sambutan hari jadi. Akhir sekali, kita beralih kepada kesimpulannya. Kesimpulannya adalah Bintanok ini bagus untuk kesihatan kita karena ia mempunyai banyak khasiat jagung, seperti serat yang tinggi yang dapat mencegah kita daripada berlakunya sembelit. Seterusnya adalah ia mempunyai kandungan mineral seperti fosforus yang penting untuk mengatur pertumbuhan, kesehatan tulang, dan fungsi ginjal kita. Selain itu, ia juga kaya dengan pelbagai jenis vitamin yang dapat membantu kita untuk meningkatkan sistem kekebalan tubuh agar kita tidak mudah untuk jatuh sakit. Di samping itu, pada pendapat saya, resepi Bintanok ini haruslah diteruskan agar generasi yang akan datang dapat merasakan atau mempelajari bagaimanakah membuat Bintanok ini. Itu sahaja pembentangan daripada saya. Sekian dan terima kasih.